Pertanian adalah nadi kehidupan manusia, menyediakan makanan dan sumber pendapatan kepada berjuta-juta orang di seluruh dunia. Namun, cabaran keterjaminan makanan semakin meningkat dengan pertambahan populasi dan perubahan iklim. Hari ini, kita akan meneroka inovasi dan pembangunan dalam pertanian yang menjamin keterjaminan makanan untuk masa depan. Dasar Agro Makanan Negara 2.0 telah digubal sebagai usaha kerajaan menjamin sekuriti makanan dengan mendokong aspirasi dan hala tuju sektor agro makanan negara supaya lebih mampan, berdaya tahan dan berteknologi tinggi. Di bawah jabatan pertanian, terutama kepada golongan-golongan muda untuk melibatkan aktiviti di dalam bidang pertanian sebab kita pernah ada apa tu satu konsep di mana pertanian itu adalah satu perniagaan ya. Eh sekiranya uh, kita melaksanakan aktiviti pertanian tersebut dengan uh, mengikuti apa tu uh, SOP pengurusan pertanian itu dilaksanakan sebagai satu entiti perniagaan uh, insyaallah uh, kami yakin bahawa uh, mereka yang melibatkan diri dalam bidang pertanian ini akan akan berjaya lah dan juga menyumbang kepada uh, kita punya uh, keterjaminan makanan. Jadi uh, pihak jabatan pertanian amat menggalakkan golongan-golongan muda sekarang ini untuk melibatkan diri dalam bidang pertanian di mana jabatan pertanian memang bersedia untuk membantu dari segi bimbingan dari segi memberikan insentif awal bagi mereka untuk memulakan bidang pertanian tersebut. Teknologi moden mengubah wajah pertanian. Dengan pengenalan traktor autonomi, drone dan internet kebendaan IoT, petani kini dapat memantau dan mengurus ladang mereka dengan lebih berkesan. Teknologi ini bukan sahaja meningkatkan hasil tanaman, tetapi juga mengurangkan penggunaan sumber. Sistem IoT yang dihujudkan lebih memudahkan pengawalan dari segi pembajaan, racun dan sebagainya lah. Inovasi ini banyak mengurangkan kos-kos uh, daripada segi uh, pekerja, masa yang diperuntukkan, uh, waktu bekerja dan sebagainya lagi lah. Ladang saya ni luas. Saya tak ada pekerja, cuma suami isteri aja untuk menguruskan ladang. Bila ada sistem IoT ni, benda tu memang membantulah memang kita dah tak perlu siram kita dah setting si siram pemberian baja tu secara auto lah kelebihan pada IoT sistem untuk pertanian ni adalah lebih kepada untuk mengurangkan tenaga kerja dan mendapatkan ketepatan kepada apa yang kita nak produce kepada pokok pada pokok so inilah hasil buah yang kita dapat Kemerdekaan Kipas Agam sistem red tone yang yang dipasang ni oleh Jabatan Pertanian ni kita mula setting masa awal-awal kita mula pindah ke polybag hari pertama tu kita mula setting lah kalau tanaman tu umur 60 hari kita terus setting selama 60 hari Melosel ni yang saya tanam dalam greenhouse ni ukuran 20 kali 60 boleh memuatkan 240 polybag hmm, melosel yang saya tanam ni sekarang ni dah umur 54 hari mana kalau yang kuning-kuning merah kuning macam ni pekat memang dah boleh harvest lah ni So, dekat sini apa yang kita buat dengan Jabatan Pertanian So kita ada greenhouse bersaiz 20 kaki Lebar dan bersaiz panjang lebih kurang 70 kaki So lebih kurang kita ada 400 biji buah yang kita tanam Ialah Japanese Marshmallow So di sini kita menggunakan kaedah-kaedah uh, penanaman Menggunakan IOT sistem uh, Nido IOT lah yang kita bawa daripada Itali pada saya, apa yang kerajaan berkenaan dengan pertanian apa yang mereka buat sekarang ni pada landasan yang betul lah, yang tepat. So, saya pun terlibat dengan Jabatan Pertanian. So, maknanya nampaknya kerajaan lebih mengambil kira berkenaan dengan teknologi lah. Jadi, apa yang kita buat ni, inilah nampak hasil yang menggunakan teknologi lah. So, boleh mendapatkan hasil yang maksimum lah. Bumi kita ini subur, kita boleh capai apa yang kita gariskan kalau semua bekerjasama daripada Perdana Menteri, Menteri, Pegawai Kerajaan, Penyelidik, semuanya kita combine. Pertanian bandar merupakan satu lagi inovasi penting dalam keterjaminan makanan. Di tengah-tengah bandar besar, perladangan di atas bumbung bangunan dan kaedah penanaman secara vertikal menawarkan penyelesaian kepada ruang terhad dan keperluan makanan segar. Di dalam dasar agro makanan uh, 2.0 Memang ada dinyatakan uh, antara trust utama uh, sektor pertanian pada masa hadapan adalah berasaskan inovasi dan juga teknologi. Jadi sebagai uh, pelaksana ataupun uh, pemudah cara ataupun pemindahan uh, teknologi kepada petani, uh, Jabatan Pertanian sentiasa committed bagi memastikan petuh uh, uh, pihak jabatan dapat uh, menerima teknologi-teknologi yang telah dibuktikan berjaya untuk di uh, diaplikasikan kepada petani lah. Jadi di antara uh, kita tengok antara inovasi dan teknologi yang telah dilaksanakan pada waktu ini adalah contohnya berkaitan dengan uh, penanaman di dalam pesitaran terkawal eh di mana uh, kalau kita lihat uh, sayur-sayuran ini sebenarnya boleh ditanam di dalam bangunan dengan menggunakan keadaan-keadaan teknologi dan juga inovasi lah. So kita nak buat urban farming, we can do city supply to city. Kita boleh gunakan tempat-tempat atau pembangunan yang sudah tak ada guna. Kan Malaysia ada banyak tempat, ada banyak factory pun sudah kosongkan, tak ada guna. We can use that untuk kita punya urban farming. Basically, kita yang the first di Asia Tenggara yang buat selenium biofortification untuk sayur-sayuran. Kenapa kita nak buat ini? Kerana kan kita faham, so in in future yang akan datang mestilah yang paling important sustainability dengan ketenjaminan makanan food safety. So ada orang uh, selalu cakap, eh saya nak makan sayuran yang lebih sehat. Bioteknologi menawarkan penyelesaian kepada banyak cabaran dalam pertanian termasuk penyakit tanaman dan perubahan iklim. Teknologi agen kawalan biologi tangani serangga perosak dapat mengurangkan penggunaan racun perosak bagi pengeluaran sayuran melalui penggunaan agen kawalan biologi. Sebagai sebuah pusat penyelidikan yang berasaskan kepada kecemerlangan pertanian hijau Uh, kita mengharapkan para petani dapat uh, menjaga ataupun menguruskan alam sekitar dengan sebaik mungkin melalui pengenalan-pengenalan yang pertanian hijau seperti mana penggunaan pesticide, penggunaan keedah-keedah semula jadi ataupun menggunakan natural mulching dan sebagainya bagi pengurusan uh, sloping dan juga uh, ke arah uh, pengawalan ataupun pengurusan perosak yang lebih efisien menggunakan kawalan yang lebih mesra alam. bioteknologi khususnya di dalam penggunaan input dan juga uh, kawalan uh, perosak dan penyakit. Jadi untuk menyeimbangkan uh, apa itu, uh, antara uh, ekosistem uh, daripada penggunaan kimia kepada penggunaan bahan-bahan uh, berasaskan bioteknologi. Jadi uh, kita uh, menggalakkanlah sekarang ini ke arah Uh, penggunaan tersebut dan sebab itu kita memperkenalkan uh, apa tu persijilan uh, my gap dan juga my organic di mana uh, mereka ini akan menggunakan bahan-bahan tersebut uh, mengikut label dan sebagainya dan seterusnya akan dapat uh, memastikan uh, pencemaran alam sekitar disebabkan oleh residu uh, racun uh, residu penggunaan bahan kimia yang terlalu banyak dapat dikurangkan. Ia memfokuskan kepada isu-isu semasa di Kemara Highlands Seperti chemical residue Iaitu uh, kandungan uh, racun yang berlebihan dalam sisa bahan tanaman Ataupun makanan Seterusnya ber, uh, berkaitan dengan uh, soil erosion Bagaimana hakisan tanah uh, Pengurusan sisa yang cekap Dan juga penghasilan uh, gantian kepada penggunaan bahan kimia Iaitu melalui aspek penggunaan biologi Seperti pengenalan serangga baik sebagai predator Ataupun uh, parasitoid bagi menggantikan penggunaan racun yang sangat tinggi di Kebah Highland. Apa yang kita tengok sekarang ni adalah pokok kobis yang telah rosak diserang oleh Plutella zarostella ataupun rama-rama intan. Rama-rama intan ni adalah salah satu perosak utama dekat di Kebah Kita sendiri nak makan sayur yang sihat. Rama-rama intan dan juga Dadekma Semicalzum iaitu parasitot utama kepada Plutella zarostella. apa yang kita ada sekarang ni dekat uh, makmal adalah uh, kotusia abestalis dan juga dedek emas semikalzum dedek emas ni dia mengawal perjalanan zero daripada terus membiak dengan banyaknya dekat Kemal Highland sekarang ni penggunaan racun dekat Madi Kemal Highland yang seperti kita tahu sendiri adalah sangat tinggi lah dalam keterjaminan makanan kita sangat memerlukan dedek emas dan juga kotusia abestalis ni iaitu parasit yang utama kepada Uh, Brassica ini mengurangkan penggunaan racun di, di, di Cameron Highlands sendiri dan juga di tempat-tempat lain dan apa yang kita ketengahkan kat sini adalah pengurusan proses bersepadu iaitu IPM Integrated Pest Management Amalan pertanian baik adalah kunci kepada keterjaminan makanan jangka panjang melalui pensijilan MyGip dan MyOrganic kita boleh menjaga kesihatan tanah dan ekosistem serta menghasilkan makanan yang selamat untuk dimakan. Dengan mengamalkan kaedah pertanian organik, penggunaan kompos dan sistem pengairan lestari, kita boleh menjaga kesihatan tanah dan ekosistem. Saya dah mula jual tanah kompos ni sejak PKP lagi 4 tahun lepas. Waktu tu negara kita dilanda Covid. -19. Jadi bila di Covid, kerajaan telah buat PKP, kawalan perintah berkurung, kita semua tak boleh keluar. Jadi bila dah tak boleh keluar tu kebanyakannya, kebanyakan netizen-netizen kita, rakyat-rakyat kita ni, dia bosan duduk rumah, dia nak cari hobi baru, dia nak menanam. Kita develop satu produk tanah campuran berbaja. Tanah ni dah siap campur, ada campuran lengkap dan mudah digunakan. Tanah campuran ni 100% bahan organik. Kita tak guna sebarang bahan kimia ataupun kimia sebabnya sebabnya kita nak menjaga kelestarian alam. Salah satunya produk ni banyak pengguna-pengguna dia guna untuk tanaman di rumah. Jadi tak sesuai kalau kita letak bahan-bahan yang ada kimia ataupun beracun. Satunya sebab kat rumah kan kita ada anak-anak kecil, ada haiwan peliharaan dan juga tumbuh-tumbuhan yang kita tanam contoh pokok sayur untuk kita makan sendiri. Kalau boleh biarlah organik, sihat untuk tubuh badan. Jadi kualiti produk ni tak samalah macam kita beli sayur dekat pasar yang kita tak tahu terjamin sama ada beracun atau tidak, organik atau tidak. Ha, itu adalah salah satu faktor yang menjadikan penggunaan tanah organik ni popular. Orang suka, tak ada bau. di Cameron Highlands juga kita dah nak usaha untuk menghasilkan secara besar benih bawang benih bawang yang bagi menggantikan ataupun melengkapkan keperluan bahan bawang bekalan bawang di Malaysia. Selain daripada itu kita juga di Kamerah Highlands memfokuskan kepada tanaman temperat kita buat konservasi tanaman-tanaman temperat seperti jabutikava, anggur Brazil dan beberapa tanaman-tanaman tanah tinggi yang berpotensi. berkaitan dengan penanaman bawang di mana pada masa ini kita sedang melaksanakan aktiviti pra-komersial untuk pengeluaran bawang di dalam negara di mana kita tahu bahawa sebenarnya sebelum ini bawang adalah 100% diimport jadi untuk mengurangkan bekalan tersebut kita sedang melaksanakan aktiviti penanaman bawang di dalam negara dan kita amat menggalakkan mereka-mereka yang berada di luar itu untuk berkecimpung ataupun melibatkan diri di dalam penanaman bawang pada masa ini. Madi telah melaksanakan kajian adaptasian varieti bawang merah di tanah rendah bermula pada tahun 2022 pada tahun 2023 kita telah mengenal pasti tiga varieti yang sesuai ditanam di Malaysia iaitu BAW1, BAW2 dan juga BAW3. Kita boleh menghasilkan dua kaedah, boleh menghasilkan berbawang dan juga biji benih untuk dijadikan benih, ditanam semula dan juga berbawang untuk dipasarkanlah. Jadi biji benih ini kita perlukan masa sebanyak selama 3, 120 hari iaitu bersamaan 4 bulan untuk dituai. Sama ada berbawang pula kita akan memerlukan 65 hari saja untuk menghasilkan uh, berbawang lah. Dikeluarkan di dalam negara secara skala besar dan dikomersialkan pada tahun hadapan dan sehingga 2030 kita mengharapkan pengeluaran bawang merah dalam negara dapat mengurangkan import negara sebanyak 30%. Madi telah terlibat membangunkan 15 orang usahawan benih dan juga stesen-stesen terpilih termasuk Cameron Highland, uh, Madi Bacuk dan juga Madi Pontian untuk pengeluaran bawang merah, pengeluaran benih bawang merah di Malaysia. Kami di Madi sangat mengharapkan sokongan penuh daripada semua pihak iaitu petani uh, di mana uh, potensi pendanaan bawang merah ini saya lihat sangat besar lah di Malaysia. Di samping dia mampu untuk membantu negara dalam menangani isu keterjaminan makanan. Dia juga dapat meningkatkan apa income para petani lah. So harapan kami ialah pendanaan bawang ini berjaya di Malaysia. Walaupun kami baru memulakan kajian dan baru mencuba, tetapi uh, sokongan daripada semua pihak, termasuk daripada KPKM, daripada agensi-agensi terlibat, dan juga orang ramai itu petani, sangat kami harapkanlah supaya uh, projek ini ataupun penanaman ini berjaya di Malaysia. Pendidikan dan kesedaran adalah penting untuk menyokong inovasi dalam pertanian. Program pengembangan pertanian seperti kursus, latihan dan bengkel membantu petani mempelajari teknologi dan amalan pertanian baharu. Kami juga berharap agar pihak kerajaan dapat menyokong petani-petani muda yang baru ingin berjinak-jinak di dalam bidang pertanian supaya sumber sumber makanan dan sumber manusia dalam bidang pertanian ini dapat terus dikekalkan dan ditambah baik. Kenapa yang keterjaminan makanan adalah banyak penting? So, soon and soon, dalam satu tahun, kita punya sales sudah increase a few hundred percent. So, sampailah ini satu factory sudah tak cukup supply. So, kita yang ada factory number no. three and number no. four coming in pihak-pihak kerajaan termasuk PPK Kuala Langat ataupun PPK-PPK lain ataupun bawah LPPP ke boleh mewujudkan lebih banyak ladang-ladang seperti ini untuk anak-anak muda sebab bagi saya ladang-ladang ini memudahkan anak-anak muda untuk menjemburi bidang-bidang pertanian ataupun orang kata senang mendekatkan diri dengan ladang pertanian moden yang dah disediakan oleh pihak-pihak tertentu harapan saya pihak kerajaan ini memang kalau boleh memang terus membantu petani-petani lah khususnya golongan muda yang kebanyakan memang tak berapa minat dalam bidang pertanian bila ada galakkan bantuan insyaallah golongan muda ini akan lebih berminat Bagi saya apa yang kerajaan Berkenaan dengan pertanian Apa yang mereka buat sekarang ni Pada landasan yang betul lah Yang tepat So saya pun terlibat dengan Jabatan Pertanian So maknanya nampaknya Kerajaan lebih mengambil kira Berkenaan dengan teknologi lah Jadi apa yang kita buat ni Inilah nampak hasil yang menggunakan teknologi lah So boleh mendapatkan hasil yang maksimum lah Okey, yang pertama sekali bagi memastikan kita jaminan makanan mencapai objektif, Mardi dalam usaha untuk memperkenalkan antaranya ialah varieti yang baik, ya. Eh, seperti mana varieti bawang yang diperkenalkan, bau satu dan juga bau dua, uh, merupakan varieti yang tahan lasak dan juga berpotensi untuk dikembangkan lagi untuk penghasilan ataupun melengkapkan keperluan bawang di Malaysia. Selain daripada itu, uh, Mardi juga memfokuskan pada penghasilan-penghasilan pelbagai varieti tanaman dan juga uh, ternakan seperti ayam kampung madri dan sebagainya bagi memastikan sumber makanan yang mencukupi dan keterjaminan makanan di Malaysia. Sebagai jabatan uh, utama eh, yang memastikan uh, sektor pertanian, kami ada satu tugas utama iaitu memastikan makanan-makanan uh, yang dihasilkan di dalam negara ini adalah selamat dan mencukupi untuk rakyat. Sehubungan so, itu, uh, pihak Jabatan Pertanian amat mengharapkan kerjasama kepada semua pihak Uh, terutama kepada golongan sasar untuk sama-sama uh, membantu memastikan uh, keselamatan dan juga keterjaminan makanan dalam negara ini akan dapat kita capai dan seterusnya dapat mengurangkan pergantungan kepada produk-produk makanan yang diimport. Inovasi dan pembangunan dalam pertanian adalah kunci kepada keterjaminan makanan. Dengan teknologi moden, amalan pertanian baik dan pendidikan kita boleh memastikan makanan yang mencukupi dan berkhasiat untuk semua masa depan pertanian adalah cerah jika kita terus melabur dalam inovasi dan pembangunan